Ulat mana tagak bro, sabun mana nak bro? Oh. Tak ada tagak ulat gapus pun nak. Main ni menggapus hingga gua tagak ni. Kahuli ni malita ku anu. Oh, betul lagi ni. Oh. Hindi. Si gue abu gue. Oh. Ah, nak aku. Aku yang malik itu. Si kamu hiba. Atau itu ba. Si kamu hiba. Oh. Oh. Bukiu, bukiu. Mana yang perlu utang dia? Asap. Oh. Bukiu, ba, bukiu. Malik itu lah taga. Kahuli, oh. Beli kulit. Peace on, peace on. Oh. Tagan dia perlu utang dia. Ala palota no de ala ah atas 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 bui dia nang sedah kilaun oh tujuh ini kong gameng kawilo cute cute kayo orang dua kan saya buka ulak mana tagak bro sabut mana nak bro oh ali ai no wang sepaon gapus ah nak ari kilin oh tadi tagak ul gapus pernah nak main ni menggapus hingga gue tegak ni. Guniti, guniti, guniti. So, biar aku masuk oh, kamera yeah. Bagi kuat. Kau tang-tang. Guys, oh nak aku hak nang cute kira mun tegak nah. Oh. Wala buka ug tegak bro, gapus boleh. Ay nasimod. Oh, dia dah lamoy dia isa dia ayo. Nasimod. Lamoy yang isa. Itu nak kisi-kisi. Ini nagapus pagi ni sa usar kuan. Daw na siya oh. Kita sa. Ah, kuyo kayo. So, buroy, buroy. Sige na siya? Buroy. Buroy. Sigwil ba, sigwil? Uy. Amon lang. Ay, balahan to sa. Ah, guys. Mauning kawil nga nakakuha puti. Kagamay gino. Cute kayo. cute kayo. Daghan is babaw. Pagawa na mo guys. Next na po guys. Next.